가만히 봐자도 콩이 많이 봐자도 국자 많이 봐자도 아자도 자도 먹을 포도도 아주 그 중간에 뭐 하고 와도 그 사람도 같다. 아우 됐어. 자우 자우 너 이란일레라 저러고 어두저러고 하라고 무인 싫더라도 들어 말라 그자 네네 너 무인일레 싫더라 들어 말라 안들아 군들아 어머니 말라 박아 누가니 빨라 빠 나 문이 싫더라도 들어야 말래네 안들아 군들아 어머니 말라 박아 누가니 빨라 빨라 타커라 니나 한번 정해봐 당신의 양 당사를 잡을 그날을 하되 상콜로 벌레로 마석 뭐냐 띠띠띠 따따따 띠띠띠 따따따 덧가니 말레 덧가니 말레 당바이 팔그라디 당바이 팔그라디 벌레타 탕데 당바이 팔그라디 나도 당바이 팔그라디 하지는 보세요. 근데 무슨 사람 또 그만은 나스나치 따따마 그냥 한다 버린다 그러자 아프요? 그래 이거 한동안 멘탈 안 했어 그만하 뭐다? 응 이때 또 말이야 말이야 아무튼 튀긴 안 하겠지 기사 땀 나이 땀 니 뭐가 땀 겁났어요 kita tinggal naik ke sana pun. Kamu kata kata bu, agak siapa kata kata. Tapi bu masih ada sebelah. Abang ta, dah pun anda kita tinggal naik ke sini, non sama nih ta. Nanti sebentar masa kahma ya kalau kita main dua. Tapi kau banyak sekali orang kiri nih. Nona beri hamzah kita bertemu aja. Orang kiri nih hamzah je. Nanti apa kaya anda? Dah kan anda kita tinggal naik ke sini. Nanya, nama tongkat tinggal naik. Kaya tinggal naik ni, nampun lah. Kaham dah mana tengah hamia. Hamia kahamang saya kahamin dah lah. Tinggal naik ni dah. Kamu ni ni ya, asal dah terkere. Kamu sama boy mana aja? Bufur nanya sih. Cinta apa? Cinta barang kamu? Budan deh. Budbar. Bud peti ni bar? Tin bud peti ni bar ta? Kena naik aje. Kerap sang naik dum. Turu. Kaham nama mana aja dari terasa. Kaham nama mana bela? Mana cah? Bawa mahai kisah kaya bini. Cihara lah, goran open kaya sehari otta. Apa? Cakap sama mana tadi? Cakap sama, kai si. Ni duka dah mana? Cakap sama kengya le. Dah mungkin? Cakap sama kengya ta, skor mulek nang uta, kelum ka? Kaya, ni skor mana ya? Ini. Ini kaham kaya baru kosong mana cah? Biang sahaja mana sa, utur gelaran dah kengya. Biasa mana tu? Tiap dengan beli cakap sama ya. Pa, mau dukun angkat ini tuh mukti tiang laga. Maya neng beri sakit aja pun jadi guru tuh di. Aje. Tapi buka kah mana? Ini buka mana? Kita tonton kemudian kita lagi buat. Aje. Nah, untuk kau nanti ya. Bahaya kisah sehat. Eh, ketar dah mana? Ketar. Okay, apa no? Neng filmnya kesan. Dah kan ini yang kau orang kisah naga deh. Yo. Nih, tik nara kan udah nungzak. Neng boleh saya kesan maya, satu beli beli kosong satu mili, macam tak? Kau kaya hendak buat apa? Kosong satu mili, wajib ni bondok macam. Aku sakiri mana mana? Sakiri kena beri. Oh, sakiri, dah dua mana bikiri? Tanya sakiri katong neng ba. Sabas. Ini polis sakiri maya, biar polis sakiri maya, dah dua mana pasal mana cuma neng cai meja. Sakiri, deskripsi bebang no, bikiri. Kena toka. Oh, najis yosu jono koro koran nilai najis rogo rame tulis cinta ni cuti itu. Ramile tulis cinta ni cuti, bebang no ramni kau cinta betul le. Nama tak siapa nak? Ramni tulis. Sita ni, sotik. Ya benar, Ramni. Gotik.
Sarga bo bo no mocel bo bo no patal bo bo no. Ramni le tulis eh sita ni sotek ya mon ramni goti ne. Tama. Au gula kate kan haya ja. Koga. Ina apa yang be Asa sura si da da bong so ro be Di sano tan dong si Asa Asa le sura si da da bong so ro be Di ang tamak ke no rok Yang kena kena yang bayo kemang lah yang be Tinggi sampai lapa tabu arsa tabu desa montri tawoi Mbuku da matuka Mada matuka mela Tenyile, oh sampele, pada bu barce, desa montri sawo, sana buku turu baca tabu, paling baca keke, kalau baca sekeke, ura baca tumke, nai bilang terawan sage, ini kalau kita sepati nai kita nak kemana pula? Di belakang nyata mana, mana? Cut. Kali kena di mana boleh? Kali di hadapan aku sih naik. Dia kutingkan bawa nak di mana, mana?